Ni Isnin, cuti tahun baru Cina. Replacement semalam hari Ahad, replacement hari Isnin. So kita nak ke Project Rock di IKEA Batu Kawan. Tempat ke apa, wall climbing lah di dalam mall. So kita bawa budak-budak doang ni panjat. Mami dia pun nak panjat kau. Steady. Okay, ni bawa on the way. Bawa naik jambatan. Tapi Project Rock. Okay, stay tune. Kita tengok lagi apa ada ke Project Rock. Bye bye. Penau.